Lama tak call saya. Eh, bau, bau sehari tak? Sehari lama lah. Eh? Lama lah sehari. Mesej semua ke? Setiap setiap 5 minit mesej. Mesej lain, video call lain. Ya Allah. Saya pun sibuk. Awak punya date bila? Secepat mungkin lah. Secepat mungkin. Tak payah gelak lah, saya serius ni. Tak ke cepat sangat ni kita ni? Cepat apa, dah 7 tahun kenal. Buang masa dah banyak ni. Doktor pun dah suruh kahwin cepat-cepat eh. Yelah, saya kan takut. Takutlah. Maksudnya awak kan muda. Peminat pun ramai. PT banyak. Takut nanti, takutlah kesetiaan berpindah ke lain. Tapi aku mengharapkan kesetiaan tidak berpindah ke lain hati. Saya takut juga saya tak mampu lahirkan zuriat. Saya tak nak perkahwinan yang sekejap dan awak nanti ada alasan saya tak boleh melahirkan anak, nak cari lain ke. Saya tak berapa nak boleh terima kenyataan lagu tu. Saya kesian Datuk Sri dah. Minggu lepas pergi test. Lepas tu 2-3 hari lepas pergi test, saya rasa sedih. Sebab masih sampai tahap minggu depan pergi test lagi. Mungkin rezeki orang tak sama. Saya tahu prinsip Malam. Awak ya. Awak tak kena main-main, awak serius. Kenapa mata awak merah? Sebab sikit. Saya mengharapkan kebahagiaan, kesetiaan boleh jaga saya, anak, Encik Bi Kacak. Perasaan tu sama tak dulu dengan sekarang? Masih sama lah. Mungkin lebih mengenali lah. Kita pun dah biasa gaduh, biasa baik, biasa pergi travel sekali, makan sekali. Air macam mana Datuk Sri makan pun saya tahu. Orang lain tak boleh buat. Makanan kesukaan Datuk Sri saya tahu. Warna kesukaan Datuk Sri. Segala yang Datuk Sri saya simpan dulu, sejak dulu. Pemberian yang 5 tahun lepas pun saya masih simpan. Awak sangat transparent. Tak ada sorok-sorok apa. Tak. Jelas. Jelas, straight forward je. Kesian kita. Sejak dulu rezeki ni. Pak Moga minum dah? Dah, Pak Moga wajib lah. Doktor tak marah? Okey. Doktor okey, saya tunjuk doktor ni lah ubat saya minum doktor. Lepas period tak lancar, tak mari. Saya pun minum pamogal lebih daripada biasa. Esoknya mari cantik sehinggalah. Saya rasa gembira sangat bila dengan berita gembira kita. Maksudnya bukan sekadar biasa-biasa. Nak pergi ke alam bahagia. Macam main-main marketing. Taklah, saya memang dunia saya. Daripada dulu kala pun saya berniaga. Saya share benda yang benar. Saya bawakan harian-harian punya rutin and diary saya. Berniaga tu kenalah juga. Saya bukan artis, saya bukan selebriti. Nak takat buat drama lakonan tak ada. Saya cerita saya niaga and life saya. Tu je lah. Macam mana awak boleh stick dengan kesetiaan sebenarnya? Untuk awak tidak berpindah ke lain hati. Sikap Datuk Sri, pembawaan dia macam prinsip. Lepas tu pembawaan yang tegas tapi maja. Nampak garang tapi sebenarnya orang yang sangat berlemah lembut. Selalu macam dia melenturkan ego saya. Boleh bertimbang rasa. Dan walaupun usia lebih daripada tanda, tetap sikap sopan lembut tu ada. Tapi pernah buat benda tu. Cak suka apa Cak malu? Kenapa Kak Cak sini? Kak Cak malu. Kenapa? Dia bukan ada. Allah, aku buat malu ni anak mama. Papa ni. Aduh. Cuba ngaji sikit, saya nak dengar. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Cuba, saya berharap saya takkan kahwin kalau tanpa restu.
sebab saya nak semua bahagia.